Stesen berikutnya, Bukit Jalil. Next station, Bukit Jalil. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di stesen dan dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together. Next station, Petaling.